Hello everybody, my name is Billionaire. Hari ni kita akan main game FIFA 17 Story Mode, The Journey Hunter. FIFA 17 ni. Jom. Kita main kat PS4. Dapatkan video ni dalam 10 like. 10 like. Ah, boleh kan? Fabulous Army, my Fabulous Army strong. Okay, penalty goal. Sorry guys, tak buat GTA online sebab tak tahu kenapa tak boleh. Nanti ya, tunggu lepas BT3 guys. Shoot. Oh, nasib baik. Woohoo. Alex Hunter. Alex Hunter ke depan. Masa dia untuk posisinya. Dia berdiri ke depan dan mengambil bola. Dan dia mesti dia untuk shoot. Ah, pemain nombor 9, Alex Hunter. Mencuba setiap upayanya. Dan oh, saya. Gol! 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 Gol lagi. Jisau. Arsenal, kita ambil team Arsenal. Arsenal. Sorry guys, lama tak buat video sebab aku busy guys. Busy. Busy. Ini pun masa free Ahad. So dah sekolah. Huh, hari ni. This is what I want to do with you, Dad. You know, there's a difference between playing at something and working. If you're serious about it going pro, you're going to have to make football your life. George Bell. The Journey Hunter. He's impressive. The scout? Yeah. Yeah. Well, you'd have this. I scored my 100th goal in February 1969, Coventry City away. Left foot bombing. Sweet as a nut. Yeah, I bring you luck too. You're so good. Oh, yeah. I practice with it every day. You better get on with it, buddy. Okey, kita berlatih bola guys, main bola, bola sepak. Hui, dalam bilik dia. Oh, lambang senang. Wish, lambang dia. Oh, main dalam bilik. Oh, bola. Oh, tak pecah barang ke? Oh, wish. Nice skill. Suara yang diam. Ada tapak. Tapak kaki. Alex Hunter, 7 years later. Dah besar. Thank you.
Jam bro. Okay, kita tunggu dia punya loading. Boom. Pergi lah main kolam. Nak kat. Bawa balik lah barang. Bawa balik barang. Okay, kita advance trial. Ah, ni muka saya. Ha. Siapa nak tengok? National Football Academy. Academy. Hey, tu pensel tu siapa ni? Ni, Danish. Pasang now sih. Cool, really cool. We got this. Sorry guys, bising sikit dia orang Baru pakai dia orang nak beli cola, aku main game. Memang silap lah. Lawan Akmal. Lawan aku. Memang silap lah. Lester. Min. Apa? Pani cantik. Kenapa nak main ni? Tak, nak tengok. Tengok. Haa, mana? Nanti aku akan buat game macam third fast guys. Jelas apa tak? Jom kita training. Training kan? Training. What's his problem guys? Ah, kita pilih je tu. Hunter. Kau ni kolam? Striker. Kita jadi striker. Striker. Alex Hunter kena main striker, dia pro, menyesal. Alex Hunter. Nanti.
Seluar lama. Just for one point. 2-2. Advance. Kita advance, guys. Boleh kan? Ho, ho, Fujuki. Ho, ho, ha, ha. Kita buat sampai chapter 1 je. Guys. Go. Mula. Pas. Alah, tak dapat. Oh, sorry guys. Memang silap lah. Memang silap lah. Berapa kali nak ulang? Bila nak guling? Alex Hunter Boxy! Alah sikit lagi. So gang. Alexander. Bom. Alah. Sorry. Sorry, gang. Mana bola? Jatuh. Alah. Kau kita jatuh di situ. Oi. Skill mana? Cucuk. Alah. Aduh. Thank you.
Ish. So guys, the cold. I want to give them that way. Let's take it to top gear, yeah?